kau. Patutnya tak macam ni. Guys, jangan gaduh. Kita blood. Brother sampai mati kan? Aku nak pergi bilik air. Jangan gaduh, time aku tak ada. Okey? Polis! Lari! Berhenti! Bercinta! Polis! Berhenti! Polis, jangan lari! Berhenti! Tuan, mangsa rompakan ada dekat sana. Nama dia Fiona Yap. Dia tu pengurus SG Longlander. Berapa orang suspek? 3. Rupa dia orang? Semua pakai pelitup muka, kemeja lengan panjang dan seluar jeans. Mangsa rasa mungkin orang India. Ada ciri-ciri yang unik? Seorang suspek berambut biru, seorang lagi rambut hijau. Yang rambut hijau bersenjatakan pisau. POCC dah diberitahu dan dah keluarkan notis menjejak. Okey. Berapa banyak yang diorang rompak? $48,000 wang tunai. Baik, terima kasih. Wei Chen, periksa tempat kejadian. Kalau suspek ada tinggalkan apa-apa kesan. Baik, Tuan. Jazril, bawa beberapa orang dan ronda kawasan tu. Rompakan baru je berlaku. Jadi mungkin ada saksi yang nampak orang menyerupai suspek. Lagi-lagi yang berambut hijau dan biru tu. Baik, Tuan. Hai Cik Yap. Saya pegawai siasatan kanan Muhammad Iwan dari Clementi Division. Boleh ceritakan pasal rompakan tu? Saya seorang je kat ofis bila ia berlaku. Pukul berapa tu? Dalam 4 petang. Hai, selamat datang ke SG... Jangan jerit! Jangan jerit, faham? Masukkan semua duit dalam beg. Cepat! Jaga kalau ada orang datang. Pergi! Cepat! Lebih! Itu je yang saya Buka ada. laci tu! Buka! Safe yang kat sana. Ada isi duit tak? Pergi! Buka safe tu! Lebih! Jom. Dia ni macam mana? Biar dia kat situ. Sini! Tak! Kasih aku keluar! Kasih aku keluar! Beberapa minit lepas diorang pergi, kawan kerja saya balik dari meeting. Dia buka pintu bebaskan saya. Saya terus pergi telefon polis. Apa-apa lagi? Saya ingat, salah seorang perompak tu datang awal tadi jam 12.30 hari. Mana awak tahu? Tadi awak kasih tahu pegawai kami semua perompak pakai pelitup muka. Perompak yang rambutnya tak diwarnakan. Jangan jerit, faham? Saya nampak yang dia Masukkan pakai semua jersey dalam bola sepak belang-belang kuning dan hitam kat bawah kemeja hitam dia. Nampak? Jersey tu sama. Saya pasti dia dari kumpulan tu. Kita kena buang semua baju kita. P1 pula. Kita simpan dulu. Mana tahu. Berapa banyak kita dapat? Dapat $500,000 macam yang kita plan. $1.5 juta? Aku agak kurang daripada 100,000. Kurang? Macam mana nak lari pergi India dan tinggal macam raja kalau sikit sangat? Ya, Kartik. Kau dengar rancangan hebat kau. Sekarang apa? Kena minta tolong.
Arun, kita rompak peminjam wang. Apa? Aku bukan seorang. Tunggu sini. Hai. Jazril, Wei Chen. Ada lead. POCC dah dapat jejak laluan suspek. Hello? Ayo Jazril. Ini POCC. Laluan lari mangsa dirakamkan beberapa polcam. Satu kamera rakamkan 3 suspek berlari daripada tempat jenayah ke arah Clementi Park. Satu lagi polcam rakamkan mereka menaiki kereta sewa private. Walaupun pakaian mereka berbeza, dari warna rambut nampaknya suspek yang sama. Mungkin diorang buang baju hitam mereka di jalan. Wei Chen, hantarkan orang kita untuk cari barang yang dibuang. Baik, Tuan. Awak dapat apa-apa daripada plate lesen kereta sewa private tu? Ya, syarikat kereta sewa private tu Super Ride dan pelanggan yang book kereta tu dikenali sebagai Tushinta Segaran. Dia ada dalam database. Tak, tapi kita dapat nombor telefon dia melalui pendaftaran pelanggan Super Ride. Kita tunggu telco call balik untuk berikan maklumat lanjut. Jadi Tushinta book kereta untuk pergi mana? Pergi ke blok HDB ni di Bukit Merah. Tapi bila 3 suspek tu datang 5 minit kemudian, diorang ditemani seorang lelaki keempat. Jadi kita tahu yang dia ada seorang pembantu. Korang tahu diorang pergi ke mana selepas tu? Kami masih lagi selongkar rakaman polcam di kawasan tu untuk dapatkan lead. Kita perlu luaskan carian kita. Jazril, wawarkan kepada division polis kita. Tengok kalau ada sesiapa yang cari suspek. Baik, Tuan. Cuma 48,000? Sikitnya, nak bawa lari ke JB pun tak cukup. Dah. Nasi dah jadi bubur. Bawa sini pisau tu. Kenapa? Aku nak hapuskan bukti tu. Terima kasih Arun. Bro, bahagian kau. Kita nak buat apa sekarang? Kita perlukan pakaian baru dan telefon bimbit. Jorong Division dah call. Mereka kenal suspek yang berambut biru. Dia Kartik, anak lelaki Stalin Raj. Rekod merompak dan menyerang. Kartik ada rakan penjenayah dan dialah suspek yang berambut hijau. Kota Koma Jaswan pun ada rekod menyerang ganas. Bagus, kerja yang baik. Ada apa-apa tentang suspek keempat? Polcam di kawasan Bukit Merah rakamkan 4 orang suspek masuk ke dalam kereta sewa private. Dan kita kenal pasti rakannya tu sebagai Aruna Salam, anak lelaki kanan sebab telefonnya digunakan untuk book kereta. Kemana diorang pergi selepas Bukit Merah? Awak tak akan percaya. Perkuburan dekat Teluk Belanga. 30 minit kemudian, Arun book satu lagi kereta sewa private dengan 2 perhentian. Perhentian pertama, flat yang sama di Bukit Merah. Kami sedang perhatikan flat tu. Arun di sana sekarang. 3 lagi suspek tu pergi ke mana? Perhentian kedua, Upper Dixon Lane di Little India. Hai, saya pegawai siasatan Wei Chen dari Division Clementi. Kami sedang menyiasat satu kes. Ada nampak lelaki-lelaki ni? Ya, diorang datang beli 3 telefon bimbit dalam setengah jam lepas. Boleh kami tengok rakaman CCTV awak? Ya, kita ada kamera yang menghadap ke dalam kedai dan luar kedai. Yang mana awak nak? Dua-dua. Baiklah, boleh. Berhenti. Suspek dah tukar baju diorang lagi. Terima kasih. Terima kasih. Saya akan bawa orang kita untuk cari baju yang diorang buang. Kita kena agak ke mana diorang nak pergi seterusnya. Kena fikirkan cepat. Jejak sampai dapat.
Awak Aruna Salam anak lelaki kanan? Ya. Sila langkah keluar. Saya SIO Iwan dari Division Clementi. Awak dibekas atas rompakan bersenjata dengan niat bersepadu. Gari dia. Tuan, apa yang Arun cakap? Dia kata tak terlibat sama sekali dengan rompakan tu. Dia kata dia cuma bantu buang pisau dalam tong sampah dekat dengan bloknya. Saya akan arahkan orang kita pergi cari. Arun tahu tak ke mana suspek dah pergi sembunyi? Dia kata tak tahu. Awak dapat apa-apa? Tak, kami masih mencari. Jejak kita macam dah buntu. Hello? Ya? Baik, terima kasih. Suspek dikesan. Ayo. Makanan kat sini bagus kan? Ya, tapi kita tak ada banyak duit tinggal. Sekurang-kurangnya kita tak kena tangkap polis kan? Dah cakap kita kena terus bergerak kan? Kena selangkah kat hadapan polis. Kita kena cari tempat sembunyi. Takkan nak lari sampai bila-bila. Biar aku fikirkan dulu. Makan dulu. Dia macam nak hidup cara raja. Perut kau dah isi makanan kan? Kau ada kena tangkap. Habis, apa masalah kau? Patutnya tak macam ni. Guys, jangan gaduh. Kita blood. Berada sampai mati kan? Aku nak pergi bilik air. Jangan gaduh, time aku tak ada. Okey? Polis! Lari! Berhenti! Tu cinta! Polis! Polis, jangan lari! Berhenti! Polis! Berhenti! Berhenti! Kartik anak lelaki Stanley Raj. Ya. Saya I.O. Jezreel dari Division Clementi. Awak diberkas atas rompakan bersenjata dengan niat bersepadu. Gari dia. Kota Koma Jeswan. Saya pegawai siasatan Wei Chen dari Division Clementi. Awak diberkas atas rompakan bersenjata dengan niat bersepadu. Gari dia. Berhenti! Polis, berhenti! Polis! SIO Iwan di sini. Saya nak usaha mencari teksi yang dinaiki suspek. Dia mungkin bersenjata. Okey, baiklah. PUCC dah hubungi pemandu teksi. Dia kata yang diturunkan Tushinda kat kawasan hutan tepi landasan kereta api. PUCC sedang berikan koordinat yang tepat sekarang. Tushinta mungkin larikan diri ke dalam hutan. Wei Chen, dapatkan backup untuk ronda kawasan tu. Jazreel, kontak unit K9 untuk bantuan. Kita perlukan bantuan mereka untuk dapatkannya. Baik, Tuan. Suspek ialah Tushinta Segaran. Saya dah hantar imej kepada awak semua. Dia suspek terakhir rompakan yang berlaku awal tadi. Suspek mungkin bersenjata, jadi kena berhati-hati. Baik, Tuan. Lebih lama Tushinta ada kat dalam hutan, lebih tinggi risiko sama ada dia cedera atau larikan diri. Jazreel, awak ada nombor telefon Tushinta dari profil pelanggan Super Ride kan? Ya, Call dia. nah.
Hello, Tu Shinta. Saya SIO Iwan dari Division Clementi. Dengar sini, kami dah kelilingi hutan ni. Pegawai kami dan unit K9 sedang mencari awak. Tak lama je sebelum kami jumpa awak. Berhentilah lari dan serah diri sekarang. Tu Shinta, rakan awak semua dah kena tangkap. Tak ada orang lagi yang boleh bantu awak. Awak dah tak tempat lagi nak pergi. Lebih baik keluar dan menyerah. Kartik, anak lelaki Stel Niraj, disabitkan kesalahan merompak dan mencuri dan dijatuhi hukuman 5 tahun dan 3 bulan penjara serta 12 sebatan rotan. Tushentar Segaran disabitkan kesalahan merompak dan mencuri dan dihukum 2 tahun penjara serta 6 sebatan rotan. Kota Kumar Jaswan disabitkan kesalahan merompak dan mencuri dan dijatuhi hukuman 12 bulan latihan reformasi. Aruna Salam, anak lelaki Hanan, disabitkan kesalahan menahan dan membantu dalam pelupusan harta curian dan dijatuhi hukuman 3 bulan dan 3 minggu penjara. Dalam kes yang beranda saksikan, seorang peminjam wang berlesen telah dirompak sebanyak $48,000. Hasil ketekunan dan kesungguhan pegawai Division Polis Clementi dengan kerjasama unit-unit polis yang lain, kes ini dapat diselesaikan dalam tempoh 10 jam dan kesemua suspek berjaya diberkas. Sejak kamera polis atau Polcam diperkenalkan pada 2012, ia telah membantu mengesan dan menyelesaikan lebih 6,000 kes setakat ini. Selain mengesan dan menyelesaikan jenayah, Polcam juga telah mempertingkatkan kesedaran dan keupayaan pengurusan insiden Pusat Koman Operasi Polis. Penipuan pelaburan semakin meningkat. Pada 2022, 3,108 kes penipuan pelaburan dilaporkan dengan $198.3 juta hilang akibat skam tersebut. Tapi skamer pelaburan tidak bermula dengan hanya menawarkan peluang pelaburan. Mereka mula berkawan untuk raih kepercayaan anda. Sesudah mendapat kepercayaan anda, mereka minta anda pindahkan sejumlah kecil wang untuk kononnya pelaburan yang memberi pulangan tinggi. Dari masa ke masa, jumlah wang yang dipindahkan semakin besar. Mangsa dapati mereka ditipu bila mereka tak dapat kembali wang yang telah dipindahkan. Hari ini, Hani bersama kita untuk kongsikan pengalamannya dengan skamer pelaburan. Bagaimana awak kenal skamer tu? Sebenarnya dari aplikasi sosial. Dia ni orang yang pertama yang saya kenal. Orang pertama awak jumpa di aplikasi tu dan dia ni skamer. Ya, Jadi, macam mana cerita ni berkembang? mulanya dia berbual sikit dengan saya. Lepas tu dia nak minta tukar channel. Boleh kasih nombor WhatsApp awak? Nombor WhatsApp dia seperti nombor Singapura. Jadi saya pun tak rasa ragu-ragu. Awak ajak dia keluar? Dia ajak saya keluar dulu. Kemudian dia kata okey, kita pergi restoran untuk berkenalan. Jadi saya kata okey, kita akan jumpa selepas 2 minggu. Tapi kita tak jumpa sebab dia dah scam saya selepas seminggu. 1 minggu? Ya, sampai saya percaya dia pun. Dia cuba kenalkan saya tentang satu aplikasi pelaburan. Tapi saya rasa tak selesa. Jadi saya menolak. Saya kata tak mahu. Tapi dia cuba yakinkan saya, awak harus fikirkan keluarga awak. Awak harus beri mereka kehidupan yang lebih baik. Ia membuatkan saya berasa sangat bersalah juga. Dia menggunakan kawan saya juga. Awak patut meminjam wang daripada kawan awak. Kemudian awak boleh bayar balik. Jadi dia buat awak rasa bersalah. Gunakan keluarga dan kawan awak untuk buat awak rasa confident. Semua ni dalam masa seminggu? Ya. Cepatnya dia buat kerja bersama jumlah yang awak pinjam daripada kawan-kawan. Saya rasa dalam 40,000. Dan berapa jumlah wang yang awak dah kena scam? Semuanya dalam 77,000. Alahai, berapa yang awak dah pulangkan? Saya dah bayar balik separuh daripada hutang saya. Tapi masih banyak lagi yang belum terbayar.
Apa yang keluarga awak cakap bila tahu pasal ni? Dah tentu diorang terkejut. Tapi saya fikir diorang baik dan banyak menyokong. Mereka harap saya boleh lepaskan. Mereka berkata, lupakan saja tentang wang itu. Walaupun mengambil masa berapa tahun untuk membayar balik hutang. Baiknya diorang. Jadi Hani, saya juga faham yang awak telah berkongsi cerita awak dengan CNA sebelum ni. Jadi apa yang buat awak keluar dari zon selesa untuk berkongsi cerita dengan seluruh dunia? Bila saya putuskan untuk berkongsi, susah sebenarnya. Saya kena imbas kembali semua kenangan tu. Menyakitkan. Tapi saya harap jika saya boleh kongsikan cerita saya, lebih ramai rakan dan orang tersayang akan sedar dan berwaspada kerana sesiapa pun boleh jadi mangsa. Ramai juga yang berkongsi cerita mereka kepada saya yang mereka telah ditipu. Kenapa ramai sangat orang dah alami sebelum ini, tapi mereka tak pernah berkongsi sebab mereka malu untuk berkongsi. Tapi saya rasa tak betul tu. Dan kadang-kadang kita ni terlalu bodoh. Tapi diorang ni betul bijak. Diorang buat benda-benda scamming semua ni kan? Saya rasa ramai orang mangsa yang mereka dah serang dan kemudian mereka hentam lagi. So siapa pun boleh kena scam. Bukan diorang minta. Siapa yang nak alami dan rasakan semua ni, kan? Terima kasih banyak kerana berkongsi cerita awak Hani dan saya doakan yang terbaik untuk awak. Semoga dapat jelaskan hutang dalam masa yang terdekat ni. Jaga diri baik-baik, okey? Jadi apa yang boleh anda lakukan untuk melindungi diri anda daripada skam pelaburan? Hanya 3 langkah mudah untuk act menentang skam. Pertama, tambahkan aplikasi Scam Shield. Aplikasi Scam Shield menyimpan data nombor yang disenarai hitamkan yang terkait dengan penipuan untuk menentukan sama ada panggilan atau SMS adalah penipuan atau tidak. Aplikasi itu akan menyekat panggilan secara automatik. Kedua, periksa tawaran pelaburan. Jika tawaran itu tampak terlalu bagus, ia mungkin palsu. Sahkan kelaikan syarikat dan wakil dengan menggunakan sumber seperti Direktori Institusi Kewangan, Daftar Wakil dan senarai makluman pelabur di laman web Penguasa Kewangan Singapura. Akhir sekali, beritahu pihak berkuasa keluarga dan rakan anda tentang skam pelaburan itu. Jika anda syak anda menjadi mangsa skam pelaburan, beritahu polis dengan segera. Jika perlukan nasihat, anda juga boleh hubungi talian bantuan anti penipuan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan atau lawati laman webnya. Ingatlah, kita boleh act menentang skam. Cari tanda-tandanya, hentikan jenayah. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.